besar sangat. Iti tak pergi mandi. Lepas tu Iti nak keringkan rambut lama gila. Kenapa Iti mandi rambut kalau Iti tahu kita ada kerja? Maaf lah Umay. Iti minta maaf. Sekarang ni Umay tengah buat apa dah? Ni dah banyak. Korang ni gaduh-gaduh. Korang tahu tak sekarang kita ada Rosmed Mini Portable Hair Dryer Blower. Kau tahu benda ni memang murah and marhan gila lah untuk kita student ni. Tapi kau tahu tak kalau kata harga dia hanyalah RM20 je weh. Serius lah. Ya, kita murah kena beli, ni. Umay. Kita Ya. kena beli ni. Kau tahu dia punya lebar adalah 21 cm. Also dia punya panjang pun 21. Memang cuba kalau kau letak dalam Boleh bag. lah kita letak dalam beg ni. Ya, cuba tengok. Okay, kita letak dalam bag. Memang muat weh. Okay. Rasa sabut lah sekarang. Dia boleh banyak lagi space untuk kita letak buku, laptop apa semua. That's why aku memang recommend gila kalau korang guna hair dryer ni tau. Kau tahu apa tu dia punya kipas pun even tu kau nampak dia kecil hanyalah 6.9 cm tapi dia punya laju tu memang aku boleh kata laju gila. Kenapa tau? Sebab kita ada 3 level of level angin tau. Untuk angin pertama dia macam angin sejuk macam tu lah. Untuk second dia macam angin suam-suam. So macam pagi-pagi tidak ikhlas syok dapat angin suam kan. Betul-betul. Lepas tu ketiga kita ada angin yang paling gempak lah dia kata. Angin yang paling laju. Ni senang lah untuk rambut tebal. Senang macam Iti tadi. Lepas ni kalau kau guna yang ketiga kejap je weh kau datang kelas weh. Lepas Iti ni kita dah tak lambat nama pergi Iti kelas nanti. Ya, betul kan? Paling short kan. Dia punya water dia punya power supply dia hanya ada 2 pin je tu. Maksudnya dia boleh menjimatkan korang punya penggunaan elektrik tau. Dan lagi kita lagi kita dekat dalam inasis tu yang selalu duk blackout semua kan. Boleh lah Iti pinjam lepas ni. Kena belilah RM20 je Iti. Okay, nanti bagi link Iti nak beli. Okey, nanti Harry share link dekat group tau. Okey. Tapi macam mana cara nak gunanya? Saya nak guna. Let's go. So korang nampak kita ada 3 level angin tau. So aku test dulu angin pertama. Okay, tu angin pertama and then angin kedua. And then lastly angin ketiga. Yang ni memang aku boleh jamin lah. Tak sampai seminit korang punya rambut memang dah kering dah. Okay, korang tengok tau. Selain pada tu, untuk kita guna tu, kita senang nak bentuk rambut tau. Okay, ada sense rambut kita. Kalau korang tengah rush nak ikhlas pun, untuk yang lelaki lah especially. Kalau macam sambil-sambil bersiap tu, sambil-sambil kau guna benda ni, kau boleh bentukkan rambut kau tau. Setuju aku kakak. Adai, sini je Ai. Bagi kat sini. Okay, setuju. Okay, ni kau tengok rambut aku tengah basah sekarang kan. Lagi bagi sini. Okay, kau tengok kan rambut aku tengah basah. Okay, sekarang kau tengok kan rambut aku tengah basah kan. Okay, so kita dulu level pertama. Level pertama dengan angin yang agaklah taklah panas, cuma dia ngam-ngam lah. So dia pun dah agak kering. And then kita guna level kedua iaitu angin yang suam-suam kuku. Okay. Angin yang dua ni memang layan lah musim-musim hujan weh. Memang sumpah syok duk. Okay, untuk angin ketiga ni biasanya untuk orang yang rushing lah. Kita nak cepat Okay, see? Okay, rambut aku dah boleh kata dalam 70% kering. So, apa tunggu lagi duk? Cepat grab.